Dah tutup aircon? Dah tutup aircon lah. Tapi masih sejuk lagi. Yelah, sekejap lagi okey lah. Otak lah aku, aku sejuk je. The enemy is banning. Dah jauh tu nak bunuh setan. Perempuan ke lelaki? Apa benda ya? Your team is picking. Ha? Ikutlah kau nak main apa? Wani nak main apa? Pick kan je. Jadi kita dua game lagi. Stop lah. The enemy is picking. Chelsea tengah kena kitan dengan Arsenal. Habis ya kesian Chelsea. Kenapa suara sedap? Eh? Kan nyanyi bos. Siapa-siapa nak pro main-main macam sudah beli jam sudah jual dekat page dia. Baik, baik Niza. Orang tegur, yang mana? Please pick a hero. Oh, dia kata wow je. Try saber mid lah. Boleh tak guys? The enemy is picking. Top lane. Too easy for too easy. Better key. Your team is picking. Then satu lagi Mino. Ah tu okay juga tu. Go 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 go. Beleri pun okey juga. Sebab ada banyak sangat fizikal ni. Empat fizikal lah. Kita lawan siapa ni? Kita lawan Secret. ID saya pakai ni, ni ID orang. Dia bagi saya. Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battle. Yeah, yeah, aku mi, aku mi. Smash them. Initiate retreat. All troops deployed. Kau panggil lah Bellary tu kalau kau nak. Siapa yang jaga aku? Siapa jaga Wandi? Oh, okay, okay, okay. Initiate retreat. Yeah.
Nice, I love that. First blood. Sweet. Habis aku meninggal. Ally has been slain. Launch attack. Apa yang normal kat saya ni? Jauh dia kejar. Gush ni marah kat aku. Tolong. Dia dari atas tu dia kejar aku. An enemy has been slain. An ally has been slain. Aku datang bottom. Ramai lah, empat orang. Empat orang tu. An ally has been slain. Biarlah kiri kita dapat farm tu. An ally has been slain. Cepat. Alamak. Sayang lah, tak pernah. Saya bounty hunter, dapat duit dia. Request backup. An ally has slain the turtle. Coming, sir. 5 second ulti. An enemy has been slain. Wah, cik baik. Okay, push. Your team destroyed a turret. An ally has you destroyed a turret. 3 second ulti mandi. 2 second. Okay, nice lah. Yeah. Ay, mati aku. Shut down. Orang datang, ha? Initiate retreat. Initiate retreat. Bella sih. An enemy has been slain. Launch attack. Coming. Enemy unstoppable. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. Turtle resurrecting soon. Shut down. Spree.
Jauhnya. Our turret has been destroyed. Nak ke? Tak payahlah empat orang ah. Initiate retreat. Chote akan. Initiate retreat. Launch attack. Dia boleh datang ke? Okay ke tak? An enemy has been slain. Launch attack. Your team destroyed a turret. Initiate retreat. Yeah. Hampir mati kena ni umur punya kuda. Enemy double kill. Initiate retreat. An ally has been slain. Tak apalah, kita punya marksman tak ada tadi. Still macam tu je. Is under attack. Lord resurrecting soon. Launch attack. Our turret is under attack. Yo. Ah, sakit kan? Eh, kelak. I do. Don't know, sir. Just keep playing. Wow, sakit boss. Tak mati dah. Aduh, nak kena check item lagi lah. Tapi aku tak ada retribution. Smite. Tak ada retri. An enemy has been slain. Aku ambil nyawa je lah kat mid. Initiate retreat. Killing
Low, HP low. Boleh ke aku cek nyawa low? Okay, datang, datang, datang. Hai, datang, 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 dapat eh. Biasa. Atas ada buff. God-like. Wow, sakitnya. Udah ada ulti dah, kejap lah. Destroyed a turret.